Kau ingat ada masa nak main ketam-ketam ni semua? Sekarang ni, kau kena belajar cara nak pikul beban untuk nak teruskan hidup. Diorang duduk rumah setinggan kan? Lepas tu dapat notis daripada majlis kena pindah sebab kawasan tu nak dimodernkan, nak dibangunkan. Kerja kamu hanya perlu belajar, dia. Hidup susah macam mana sekalipun, itu kerja ibu. Kita tak tahu apa yang dia fikir dalam kepalanya. Kenapa mayat dia tersadar je kat sebelah tebing sana? Kalau dah pandai sangat, boleh bagi tahu saya sekarang macam mana kejadian curi itu berlaku? Ha, inilah anak pencuri. Dah bapak pencuri, anak pencuri. Pak Jasmi, jangan cakap macam tu. Kita jangan tuduh-tuduh. Kita tak tahu lagi cerita sebenar. Hey, Mas Haji, orang kampung tu masuk kampung gua, curi barang, lepas tu kau tunjuk gaduh saja. Kita akan kehilangan seseorang. Sahabat sejati. Aku takkan lupakan korang dua. Sampai bila-bila. Janji.